Okey. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syukur kita kepada Allah perempuan ya dapat bertemu hari ini. Tadi dah bukakan dengan Al-Fatihah. Tapi saya buat lagi lah kot. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Perempuan yang saya kasihi sekalian, bersyukur kita kepada Allah pada hari ini kerana kita dapat bertemu dalam majlis yang mulia ini. Sama-samalah kita mengharap dan berdoa semoga Allah memberikan kita rahmat-Nya. Ada orang tak berdengar pula Ustazah? Ya, kat belakang dia tak berdengar. Dulu meraung saya ni 200 orang kat depan. Tak ada mic. Bila dah pencen, umur pun dah ke hujung. Beginilah jadinya. Kan? Okeylah perempuan, apa-apa pun saya cubalah ya. Saya ni sebenarnya diberitahu ya oleh kawan kita Dia Rahmah supaya saya dapat datang sini. Saya ya dah kadang-kadang saya lihat masa ini terlalu cepat berlalu. Hari ni tadi berlari-lari perempuan, saya nak pukul 9 sampai. Tengok-tengok sampai juga 9 lebih. Tak tahulah kenapa. Kadang-kadang kita tengok pagi, tengok dah malam. Dah siang balik. Entah bila masa berlalu. Sesungguhnya perempuan begitulah usia kita berlalu. Sebab itu perempuan, sebab itu Allah akan bersumpah kan dengan surah yang begitu kecil, pendek. Ya, demi masa dia kata sungguhnya manusia itu semuanya rugi. Hanya siapa? Hanya melainkan dia kata yang beriman dan beramal soleh. Berpesan-pesan dengan kesabaran dan pesan-pesan dengan kebenaran. Jadi alhamdulillah inilah yang perempuan buat pada hari ini kepada penganjur, kepada majlis ini dan semua yang hadir. Ya, semoga Allah memberikan kita taufik dan hidayahnya, memberikan kita limpah dan kurnianya, ya, sehingga kita dapat mencapai redha-Nya. Ya. Kita telah memilih buku ini perempuan, ya, buku Tanbihul Ghafilin, ya, yang dikarang oleh seorang ulama yang bernama Abu Lais Al-Samarqandi. Ini ada 2 jilid perempuan, ya, sebab itu tebal. Jadi sebelum saya berbicara tentang kitabnya ini, saya ingin memperkenalkan pengarang ni ya perempuan, ya. Abu Lais Al-Samarqandi ini namanya Abu Lais Nasr bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim Al-Samarqandi Al-Baghi. Ya. Yang biasa kita sebut Abu Lais Al-Samarqandi saja. Jadi beliau ini perempuan, kalau kita lihat kenapa bukunya begini, kalau kita lihat kan dia ada cara dia mempersembahkan ya mesej yang ingin diutarakannya. Ini perempuan dan kita lihat beliau ini seorang yang mengambil hadis sebagai basic. Kalau buku ini dia ambil hadis sebagai basicnya, ya, tapi di samping itu dia mengambil juga ayat Al-Quran. Kalau perempuan bila mentelaah kitab ini, kita akan dapat apa yang diutarakannya itu, begitulah caranya. Dia ambil juga asar sahabat, ya, kata-kata sahabat, ya, dan dia ambil juga kata-kata ulama. Dan di sana juga dia sunting tentang kisah-kisah nabi-nabi terdahulu, kaum-kaum terdahulu. Semuanya itu perempuan diutarakannya untuk memberikan kita satu santapan rohani yang kita dapat hayati dengan santai tapi sampai dalam hati. Nah, itu style dia. Ya. Jadi beliau dilahirkan di Samarkand, sebuah daerah di negara Uzbekistan perempuan, ya. Pada abad ke-4 Hijrah. Jadi maknanya tahun 300 something tu lah Hijrah.
awalnya, itu kalau kita lihat secara tepatnya ialah pada tahun 301 Hijrah. Ya, jadi beliau merupakan ulama yang terkenal, ya, yang memiliki tutur nasihat yang penuh faedah dan memiliki banyak karya tulisannya. Jadi beliau ini banyak menulis buku-buku yang lain. Tapi kalau kita lihat bidang beliau ni berbagai lah, ya, sebab dia mendalami berbagai ilmu. Beliau juga seorang ahli fiqh, ya, ahli fikih, ya. Ahli fikih orangnya. Pakar hadis. Sebab itu tak heran lah, ya, bila dia mengutarakan basic, bila nak menyampaikan nasihat pada kita tu, dia ambil hadis. Sebab dia ahli hadis. Kemudian dia juga mahir dalam tafsir. Sebab itu dia mengambil, kalau dia mengambil ayat Quran, dah diambil itu ditafsirin sedikit sebanyak. Nah, dia tidaklah mengira-gira macam mana, tak. Tapi dia nak kita faham hadis yang diutarakannya tu, dikuatkannya dengan ayat Al-Quran. Jadi perempuan akan lihat nanti, ya. Dia ada juga kitab tafsirnya. Jadi kitab tafsirnya selalu kita baca sebagai kitab tafsir Al-Samarkhandi. Kita dulu selalu sebut macam tu. Banyak lagi lah umurnya. Jadi meninggal dunianya, kalau kita nak lihat umurnya tidaklah begitu panjang. Kalau kita lihat beliau meninggal dunia pada tahun 375 Masihi. Ada juga yang mengatakan meninggalnya pada tahun 373 Masihi. Itu pendapatnya, puan. Dimakamkan di kota Balkh, ya, di sisi kubur gurunya Abu Ja'far Al-Hindi Wadi. Jadi perempuan, kalau disebut Al-Hindi, maknanya beliau ini belajar dengan gurunya yang berasal dari India, kan? Sebab tu style dia menyampaikan pun style tabligh, kan? Menyampaikan nasihat supaya orang dapat apa yang disampaikan itu dapat dipergunakan dalam kehidupan untuk membentuk sebuah kehidupan yang Allah redha, ya. Seronok tengok buku dia. Dia tak ada itu, tapi dia menyampaikannya dengan begitu santai. Jadi kalau kita lihat, ya, fokus kitab ini, perempuan, ialah untuk membangkitkan semangat melakukan ketaatan. Sebab itu kalau kita lihat nanti dia berbau tasawuf untuk membina akhlak yang baik. Dia banyak memupuk kita ke arah pembentukan akhlak yang baik tadi, ya. Semangat untuk melakukan ketaatan, kebaikan dan menjauhi daripada melakukan maksiat. Bila dia nak menyampaikan tu, dia nak kesannya seseorang itu, dia kata bila dah membaca kitabnya, menghayatinya, maknanya dengan apa yang dapat itu boleh menghalang daripada melakukan maksiat, dan sentiasa mempertingkatkan diri untuk mencapai ketaatan yang lebih baik dari hari ke hari, ya. Tapi memang betul, perempuan, ya, bila kita baca kitabnya, kita akan insya-Allah sedikit sebanyak terdidik, ya, perempuan. Dan bila dia menyampaikan tu, dia cuba membuat satu bimbingan, perempuan. Dia membimbing kita, memberi petunjuk dan membimbing ke jalan persiapan untuk diri kita bangkit berhadapan dengan Allah nanti dan berjaya, perempuan, di hadapan Allah. Dahsyat, kan? Dahsyat dia punya matlamat je nak disampaikannya tu, nak dicapai tu. Ya, dan begitu sekali kalau dalam buku ini begitu santai, cerita pasal hari kiamat, ya, cerita pasal berbagai-bagai lah, di berbagai-bagai bidang, ya. Tapi kalau kita nak lihat, perkara yang disentuh itu tidaklah perkara yang asing-asing pada kita, perempuan, tetapi membuatkan kita meresap, rasa bimbingannya itu meresap ke dalam jiwa kita, ya. Kemudian ini buku ini diterbitkan dengan harapan, kalau kita lihat, ya, penerbit pula mengharapkan, ya, saya sentuh juga apa harapan penerbit. Penerbit merasai supaya kita dapat melahirkan
sesuatu yang tidak menyembunyikan apa yang Allah suruh kita semua kerjakan gitu. Mungkin perkara itu menggerunkan hati kan, kalau tengok neraka apa semua. Tetapi dia kata jangan kita sembunyikan. Sebab dia kata matlamat kita ialah untuk mendidik manusia ya, menjadi insan yang baik. Kemudian yang kedua, untuk mencapai amalan yang berjaya. Berjaya merealisasikan bahawa bila kita memberikan ilmu, dia kata ilmu itu biarlah ilmu yang memberi manfaat untuk sepanjang hayat dan sampai akhir nanti. Ini penerbit ya. Kemudian yang ketiga, dia cuba menolong para pendakwah agar mendapat maklumat-maklumat ya, apa lagi, bahan-bahan yang ingin disampaikan kepada orang yang nak didakwah, dengan harapan dapat membentuk sebuah akhlak yang baik di kalangan masyarakat. Ini bagi penerbit. Jadi bila kita gabungkan tu perempuan ya, harapan penerbit kan, apa isi buku ini, bagaimana dia dipersembahkan, kita dapat melihat bahawa insya-Allah kalau kita betul-betul perhatikan apa isi daripada kitab ini ya, mudah-mudahan ya kita semua dapat sesuatu yang boleh merubah diri kita ya, seperti mana hadis kata, hari ini mesti lebih baik dari semalam, esok mesti lebih baik daripada hari ini. Jadi harapan kita itulah yang kita inginkan ya, mudah-mudahan kita sama-sama berdoa agar Allah menyampaikan hasrat kita ya, insya-Allah. Dengan adanya pengajian yang kita akan buat sebulan sekali perempuan kan, saya yang daif ini cuba menyampaikan perempuan, dan kita sama-sama belajar. Saya suka sama-sama menyampaikan tu bukan apa perempuan, nak mengingatkan diri saya juga, bukan saja mengingatkan perempuan tapi diri saya juga ya. Okey, kalau kita lihat mukadimah ni, dikata antara mukadimah kitab ini perempuan, antara ini ialah dikata di sini ada kesadaran, dikata untuk melunaskan kewajipan kita itu yang boleh memberikan ilmu pengetahuan kepada insan, bagi yang boleh memberikan ilmu itu, dan kepada orang yang masih lagi kekurangan, maknanya dapat menyunting ilmu yang baik di dalamnya ya. Kemudian di sini juga dia kata bila dia lihat Nabi di masa hidupnya sentiasa memberikan nasihat kepada sahabat. Walau bagaimanapun Nabi pun merasakan juga, apakah yang aku berikan ini, dia kata menjemukan para sahabat. Sebab itu Nabi memberikan nasihatnya dengan cara yang santai juga perempuan, yang membuatkan para sahabat tu ingin lagi dan ingin lagi ya. Kemudian juga dia kata supaya dia kata manusia itu menjadi manusia yang melaksanakan apa yang diajarkan ya kepada orang lain, dan mengamalkan ilmu yang sudah dipelajari. Maknanya yang ada ilmu kena beri pada orang, yang dah ada kena amalkan. Baik itu perempuan, dalam kita menuntut ilmu ni, biar sedikit perempuan, tapi hendaklah istiqamah dalam melaksanakannya ya perempuan. Itu yang paling baik ya. Mungkin ada orang banyak cari pergi sana sini, bagus perempuan bukan tak bagus, tetapi mampu tak kita merealisasikannya? Atau kita pergi dengar, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Jadi dalam Islam ini perempuan, walaupun sedikit, walaupun satu ayat yang kita dapat itu, hendaklah istiqamah kita
melaksanakannya, ya. Kemudian target pada apa ni, ya, untuk memberikan apa yang ada dalam kitab ni ialah untuk sampai ke peringkat takwa kita. Sebab itu tadi ada kena mengena tadi perempuan dengan mesej yang saya sebutkan yang tadi. Kita sampai diri kita lepas di hadapan Allah nanti. Maknanya sehingga terbina sifat takwa kepada Allah. Kemudian yang lain juga perempuan ialah supaya kita sama ingat mengingat, ya. Kemudian kita juga diberikan suatu satu ajaran yang menyuruh kita agar mendapat hikmah dari setiap apa yang kita lalui itu. Kadang-kadang perempuan kan kita menuntut ilmu, ya, apakah ilmu itu dapat merubah kita? Kadang-kadang lebih baik pula kita termenung sebentar, memikirkan apa yang kita dah belajar, bagaimana kita nak merealisasikannya, bagaimana kita nak mengajak orang lain juga bersama-sama kita. Betul kata saudari kita tadi, mari kita sama-sama, ya, untuk mendapatkan apa yang kita pelajari. Kadang-kadang tafakur sekejap perempuan, memikirkan apa yang kita dah dapat dan bagaimana kita nak menyampaikan, bagaimana kita nak menyebarkannya, bagaimana kita nak melaksanakannya secara beramai-ramai, kan bukan diri kita saja, sahabat kita, kawan-kawan kita, sama satu karya kita. Itu juga adalah lebih baik. Sebab itu betul perempuan kata saudari kita tadi, kita sama-sama fikirkan bagaimana kita nak buat yang terbaik. Ya perempuan, itulah sedikit mukadimahnya perempuan, ya. Mari kita lihat yang pertama tu perempuan. Kalau kita lihat, ya perempuan, tajuk yang pertama ini saya lihat hampir sama mesejnya dalam kitab hadis 40. Ya perempuan, begitu juga dalam kitab ini. Sebab bab pertama bab ikhlas. Bila saya lihat tajuk pertama ikhlas, saya teringat, ya, hadis 40 yang juga mengutarakan hadis tentang innamal a'malu binniyat, ya. Tapi di dalam ni dia tak ambil hadis tu, hadis lain, ya. Bila saya renung kembali perempuan, betul lah perempuan, bila kita banyak buat ibadah, buat apa, tapi sebenarnya kunci dia tu perempuan, kuncinya ikhlas. Kalau apa yang kita buat itu perempuan tidak ada keikhlasan ini, maknanya tak ada apa-apa perempuan. Macam Fata Morgana, nampak dari jauh begitu baik, bagus, banyak, tiba-tiba bila pergi dekat tempatnya tak ada. Bayangkan perempuan, ya, kita rasa kita dah banyak dah, kantor kita dah penuh, sampai di hadapan Allah tak ada, habis. Sebab itu pengarang kitab ini meletakkan bab ikhlas yang paling awal, ya. Apa arti ikhlas? Kalau disebut sini dia dah tulis dah, ya, bersih hati dari segala matlamat selain keredaan Allah, mardatillah. Apa saja perempuan yang kita buat, tak ada lain yang kita ingin tuntut dari Allah melainkan mardatillah, ya. Al-Faqih Abu Lais berkata, telah menerangkan kepada kami Muhammad bin Fadil. Ini cara dia menyampaikan perempuan, dia bersanad, ya. Bin Ahnaf berkata, telah menerangkan kepada kami Muhammad bin Ja'far Al-Karabisi, ya. Ia berkata, telah menerangkan kepada kami Ibrahim bin Yusuf. Ia berkata, telah menerangkan kepada kami Ismail bin Ja'far dari Amar Maulana Al-Muttalib, ya, dari Hashim dan Muhammad bin Labaik. Berkata Nabi SAW telah bersabda. Ini dia ambil style hadis, ya, dari an fulan, ya. Betul lah, sebab dia tadi pun ulama hadis kan, tapi banyak lagi ilmu lain. Ahuhu ma akhafu alaikum syirkul asghar. Qalu ya Rasulullah wa ma syirkul asghar, ya. Qal ar-riya. Yaqulullahu ta'ala
lahum yawma yujazi ibada bi a'malihim izhabu ilal ladzina kuntum turauna lahum fid dunya fanzuru hal tajiduna indahum khaira. Itu hadis dia. Akhwafu. Ini balik tengok tu. Akhwafu ma akhafu alaikum syirkul asghar. Yang sangat alif tu kan saya kan, yang sangat saya khawatirkan atas kamu ialah syirik yang terkecil. Akhwafu ma akhafu alaikum syirkul asghar. Yang sangat saya khawatirkan atas kamu ialah syirik yang terkecil. Kecil perempuan, tapi masuk ke dalam kumpulan syirik. Ya. Qalu, tanya, qalu tu apa ya kan? Tanya. Ya Rasulullah, wa masyirkul asghar. Itu para sahabat dulu kan. Bila dia dapat suatu buah butir itu cepat dia tanya perempuan. Nak tahu sangat. Qal ar-riya. Satu kita dapat. Sahabat pertama bertanya, "Ya Rasulullah, apakah syirik kecil itu?" Jawab baginda Rasulullah, riya. Ya, riya. Yaqulullahu ta'ala lahum yawma yujazil ibada bi a'malihim. Pada hari pembalasan kelak Allah berkata kepada mereka, izhabu, pergilah kamu semua. Izhabu, pergilah ya. Ilal ladzina kuntum turaun. Ya. Pergi kamu semua ya kepada siapa? Ilal ladzina kuntum turauna lahum fid dunya. Itu dia. Pergi kamu semua. Pada siapa? Kepada orang-orang yang dahulu kamu beramal kerana mereka di dunia. Untuk dilihat, kamu nak dia melihat kan. Bila kita beramal tu, bila kamu nak beramal tu, kamu nak dia tu melihat. Pergi pada orang tu yang kau nak. Betul lah perempuan kan, kita beribadah tu kan kerana Allah. Kalau anda beribadah kerana orang ni, pergi. Sebab hari ini di hadapan Tuhan di akhirat nanti, bila ditanya di berhadapan ni, untuk dihisap, untuk dilihat, untuk dinilai di hadapan Allah. Sebab itu bila kita beramal lillahi ta'ala, bukan li sana, li fulan, ya, li orang ni, li orang tu, no, tak, lillahi ta'ala. Sebab itu dihalau pergi. Siapa dulu yang kau ingin sangat, dia melihat apa yang kau buat, pergi. Dahsyat perempuan kan. Selalu kita kata kat anak kau, pergi. Siapa yang kau nak apa kan, nak pergi. Ni ada hari nanti dihalaukan orang-orang yang begini. Ya. Fanzuru, maka kamu semua lihatlah. Ya, fanzuru. Lihatlah di sana. Fanzuru hal tajiduna indahum khairan. Ya. Lihatlah di sana kalau kamu mendapat kebaikan dari mereka. Dulu anda buat semua kerana dia. Al-an, ya, sekarang pergi tengok. Ada tak kebaikan itu? Dapat dinilai, dapat dihisap, dapat diperlihatkan di hari ini. Rupanya hari itu adalah hari amal kita hanya Allah yang menilai dan akan melihatnya, bukan yang lain. Sebab itu dah baca hadis ni, kita menung perempuan. Menung, fikir, selama ni mampu tak kita nak buat gitu. Kadang-kadang kita terlajak perempuan kan, kadang-kadang kita terlalai. Sebab tu elok termenung sekejap. Bagaimana nak menarik hati ini agar bila beribadah
beribadah hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Ikhlas kerananya. Baik itu orang yang ikhlas beribadah kepada Allah, perempuan, dia akan buat walau penat. Dia akan buat kalau ada halangan. Tak banyak sedikit dibuat juga. Kerana dia tahu yang menilai itu adalah Allah, yang akan menilai dan memperlihatkan hasilnya nanti di hari yang kita semua ingin sangat hasilnya itu dapat membantu kita di hadapan Allah nanti. Tak ada yang lain dah, perempuan. Harta banyak tinggal, duit banyak tinggal, kebun banyak tinggal, rumah besar tinggal, pangkat besar tinggal. Ya Allah, perempuan. Melainkan amal ibadah yang kita buat dengan syarat penuh ikhlas. Full, penuh ikhlas. Kadang-kadang perempuan kan, saya terfikir juga, kadang kita ikhlas dah mula tu. Betul tak perempuan? Betul tadi. Ikhlas dah. Tiba-tiba datang pula. Dah jadi lain pula dia. Tapi perempuan, yang awal-awal tu kita kena jaga betul. So kita buat. Ni dah tahu ni kan, jangan makan. Jangan makan dengan kata-kata yang datang kemudian tu. Kita pertahankan keikhlasan kita agar terus amal kita mengalir dengan jelas, baik dan dapat diterima. Okey, mari kita lihat riya. Ra'a tu lihat. Riya. Ialah riya ni nak dilihat kan. Mari kita lihat. Riya ialah beramal untuk dilihat orang. Nak orang lihat kita buat tu. Bukan kerana ikhlas tadi. Sebab itu dalam niat kita lillahi ta'ala, ikut betul-betul. Saya selalu buat contoh. Contoh ni kelakar sikit perempuan. Kita beramalkan lillahi ta'ala. Kali baru kahwin, pergi duduk dengan isteri kat bandar, sekali mak mentua datang. Semayang tak pernah. Ni mak mentua datang takut. Marah dia tak semayang. Pergi semayang tengah rumah. Nak dilihat oleh ibu tua kan, tiba-tiba salah kiblatnya. Nampak no lah kot tu kan. Tak diperlihat oleh orang. Tapi ada juga kan hari ni pendapat-pendapat yang mengatakan bolehlah kalau kita bersedekah orang nampak apa tu tak apa, dia kata. Itu merangsang orang lain. Dalam hal ini kena hati-hati perempuan. Pegang betul keikhlasan itu. Sekat yang nampak itu betul-betul kerana kita ingin mengajak orang lain bersama-sama kita. Hati-hati. Dalam konteks ni kena hati-hati. Ya. Abu Lais berkata, dikatakan pada mereka sedemikian itu kerana amal perbuatan mereka ketika di dunia secara tipuan. Jadi pengarang ini mengata itu hanyalah tipuan itu. Ya. Maka dibalas pula demikian. Balasannya juga tipu-tipuan. Tengok tak ada, nampak ada, tengok tak ada. Ya. Jadi kalau kita lihat firman Allah dalam surah An-Nisa, ya, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Mereka sebenarnya nak menipu Allah. Boleh ke Allah ditipu perempuan? Ya. Wa huwa khadi'uhum. Tipu diri sendiri lah, diri mereka sendiri. Sebab yang dibuat tu nanti di hadapan Allah tak ada. Hari ni kau boleh tipu Allah kerana Allah tu tak spontan kata tak betul. Tak ada kan. Umat Nabi Muhammad ini kan mendapat banyak kelebihan. Kalau dia buat salah apa pun Allah tak tegur masa tu, dia tak ada kan. Tapi kalau zaman Rasulullah ada dulu, ada sahaja peristiwa ayat Quran kadang-kadang turun menjelaskannya. Tak dapat nak buat bohong-bohong, tak dapat. Sehingga orang Yahudi perempuan, kalau ditanya kau buat tak ni? Buat, kata. Dia cakap tu terang. Tapi dia pandai berbelok-belok untuk melepaskan diri supaya tidak bersama Rasulullah. Ni kalau perempuan baca, terutama surah apa? Surah Al-Baqarah kan? Di awal-awal tu berbicara tentang bagaimana tingkah laku orang-orang Yahudi. Dia mengaku mana, ya.
Surah An-Nisa ayat 142 ya. Allah membalas cara tipuan mereka itu dan membatalkan semua amal perbuatan mereka. Alangkah malangnya perempuan dah buat banyak perkara, rasa-rasa dah banyak dah dapat balasan yang baik, oleh kerana tidak adanya keikhlasan, ya, maka akhirnya amal perbuatan mereka itu tidak dibalas dengan apa-apa. Kerana kamu dahulu tidak beramal untukku, maka pembalasan amalmu itu tidak ada padaku. Maknanya dirinya sendiri tertipu oleh perbuatannya sendiri. Jadi itu yang kita kena hati-hati perempuannya. Ini perempuan dalam hal ini bukan hanya dalam ibadah yang khusus ni perempuan, semayang ke sedekah apa, dan semua hal-hal lain dalam kehidupan kita perempuan. Bila kita belajar kitab yang macam ni perempuan, yang saya kata tadi, kena termenung, lihat ke mana dia boleh mengalir dalam hidup kita, supaya kita dapat dari pengajarannya yang menyeluruh dalam hidup, dalam banyak hal, dalam hidup berkeluarga, bermasyarakat, ya, berbagai-bagai perempuan. Kita kadang-kadang tertipu dengan perbuatan kita sendiri, ya, sedangkan menjerat kita. Betapa banyak perempuan kan apa yang kita buat, akhirnya perbuatan kita itu sendiri yang menjerat kita, yang membuatkan kita payah, serik, sedangkan balasan yang kita tunggu-tunggu tu tak ada. Kadang-kadang kita nak buat baik dengan orang, nak rapat dengan orang itu, rapat orang ini kan, kita buat begitulah begini dengan harapan orang tu lihat kita. Padahal sampai masanya orang tu tengok tidak kita. Itu dalam kehidupan kita. Pernah tak perempuan merenungkan benda-benda yang begitu? Sebab itu bila kita belajar, kita cuba alirkan pengajarannya itu kepada seluruh bidang kehidupan kita, aspek kehidupan kita, agar yang kita belajar itu benar-benar dapat mendidik kita dalam semua aspek. Jadi perempuan, satu permintaan kita, permohonan kita ialah agar Allah reda dengan semua tindakan kita dalam hidup kita. Tak kiralah sekecil-kecil tindakan perempuan, ya, kerana semuanya itu diperhatikan oleh Allah. Semua yang kita lakukan itu perempuan kan dicatat dan akan diperlihatkan, ya. Sebab itu di sini dikatakan amal itu tak ada balasannya, ya. Sebab tiap amal yang tidak ikhlas kepada Allah, maka tidak sampai kepadanya. Terhenti perempuan, tengah jalan terhenti, tak sampai kepada alamat yang kita alamatkan itu. Dan ini juga perempuan kan, sebab itulah sebabnya dalam Islam, apapun yang kita ingin lakukan, dan agama kita bermula dengan apa? Ma'rifatullah. Nak kenal Allah. Siapa Allah tu? Bagaimana dia? Ya, apa dia ingin dengan kita? Apa yang dikehendakkannya pada kita? Ini bagaimana sifatnya? Sifat mengenal Allah melalui sifatnya, asma'nya. Kita tak dapat mengenal Allah melalui zatnya perempuan. Tak boleh. Takkan sampai. Ya, takkan berlaku melalui zatnya. Tapi kita boleh mengenali melalui sifatnya, melalui asma'nya, kan? Melalui perbuatan-perbuatannya yang di alam ini terhadap kita. Sebab dalam konteks hidup kita nanti, bila kita beramal, kita dah alamatkan sampai kepada penerima yang sebenar tadi, yang begitu sifat-sifatnya. Sebab itu kita kena belajar yang tu mantap-mantap perempuan. Bila dah mantap itu, saya percaya insya-Allah apa saja yang kita lakukan, kita akan sampai kepada destinasi kita yang sebenar, iaitu Allah. Ya, kita tujukan kepada Zat yang Maha Esa tadi, ya. Yang tidak ikhlas kepada Allah, maka tak sampai, ya. Maka tidak sampai kepadanya. Kerana itu tiap amal yang dikerjakan tidak kerana Allah dan kerana lainnya, maka Allah lepas tangan daripadanya. Allah kata, aku berlepas tangan. Walaupun Allah boleh segala-galanya perempuan, tapi tang ini dia kata aku berlepas tangan. Dia tak akan lihat, ya. Abu Lais meriwayatkan, ya, dengan sanadnya dari Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, ya, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis qudsi, firman Allah, ana aghnash syurakai anish syirki anna ghaniyun
anil amali allazi fihi syirkatun li ghairi faman amila amalan asyraka fihi ghairi fa ana minhu bari. Kita tengok ada tasydid dia. Bari. Bukan bari, itu bari ada hamzah. Fa ana minhu bari. Akulah yang terkaya dari semua sekutu. Ana aghna. Ana aghna. Mana akulah yang terkaya. Ana aghna syurakai anisyaki. Ana ghaniyun anil amal. Ana ghaniyun anil amalil lazi fihi syirka. Padanya ada syarikat ghairi selain padaku. Kita lihat balik maknanya. Akulah yang terkaya dari semua sekutu. Akulah yang terkaya dari semua sekutu. Aku tidak berhajat kepada amal yang dipersekutukan yang lain-lain. Maknanya Allah tak perlu sekutu-sekutu tu. Dan dia pun tak berhajat, tak mengharap, tak hairan amal-amal yang kau yang kau persekutukan dengan yang lain. Maka siapa beramal lalu mempersekutukan kepada lain-lain selainku, maka aku lepas bebas dari amal itu. Maknanya aku tak akan ambil kira, aku tak akan ambil peduli. Makna kau akan penat lelah saja, kau akan membuang masa saja, kau akan membuang tenaga saja. Ini hadis kursi, perempuan. Hadis ini sebagai dalil bahawa Allah tidak menerima amal kecuali yang ikhlas. Ini bahasa apa ni? Ikhlas, sebenar-benar ikhlas kepadanya. Sebab itu disebut melulu, dia kata. Bahasa kat perempuan macam mana dalam buku perempuan? Ada tak? Tak ada. Tak ada lagi buku. Tak apa, boleh dapat kan? Dia kata melulu, dia kata. Ini bahasa bukan bahasa kita kan? Maknanya ikhlas dengan sebenar-benar ikhlas. Maka tidak ikhlas tidak diterima. Dan tidak ada pahala. Bahkan tempatnya tetap dalam neraka Jahannam. Sebagaimana tersebut dalam ayat 18 surah Isra. Dahsyat perempuan kan? Kita kalau Allah tak nak balas, mungkin boleh lagi lah. Kan kita boleh cari lagi yang lain agar Allah dapat balas. Tapi bila dalam ayat surah Isra ni, takut sangat kita perempuan. Mari kita lihat. Man kana yuridul ajilata ajjalna lah. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ajjalna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Surah apa perempuan? Surah Isra ayat 18. Siapa yang menginginkan dunia dengan amalnya, man kana yuridul ajilata ajjalna lah fiha ma nasha'u liman nuridu summa ja'alna lahu jahannam yaslaha mazmuman madhura. Siapa yang menginginkan dunia dengan amalnya, kami berikan kepadanya dari kekayaan dunia bagi siapa kami kehendaki kebinasaannya. Kemudian kami masukkan ia ke dalam neraka Jahannam sebagai seorang terhina dan terusir. Baik itu perempuan, saya beritahu, saya sebenarnya perempuan tak mau juga kita ini tersalah pemahaman. Baik itu bagi saya,
bila kita berbicara tentang ubudiyah, kita kena lihat, ya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ini ayat Quran ni. Kata tidak kuciptakan jin dan manusia melainkan untuk mengabdi kepadaku. Sebab itu ubudiyah itu full, penuh perempuan. Orang akan tanya perempuan, ustazah, dia kata, bukankah kita dalam kehidupan ini kita nak macam-macam, nak mencari penghidupan, nak berkahwin, nak ada anak, nak hantar anak sekolah, nak hantar apa lagi, nak berniaga, nak. Sebab itu para ulama dia membahagikannya ibadah umum, ibadah khusus. Ambil, sebab itu lahir perkataan ambil dunia ini sepenuhnya. Sepenuhnya, jadikan dia ubudiyah. Yang khusus memang tak boleh kita nak berbicara apa-apa lagi. Dia memang dah khusus untuk ubudiyah. Sembahyang, puasa, zakat, haji. Kan? Yang lain-lain kita akan jadikan dia juga sebagai ubudiyah. Sebab tu syarat-syaratnya kita kena buatlah. Membuatnya ada syarat-syaratnya. Dan ambil dunia itu sepenuhnya, kalau tidak kita rugi. Sebab itu Allah kata wal asr innal insana lafi khusr. Demi masa manusia itu rugi, melainkan illal ladzina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Perempuan, melainkan mereka yang beriman. Sebab itu tadi saya kata basic iman kepada Allah itu mesti teguh, perempuan. Sebab itu ulama kata awaludin ma'rifatullah. Jangan kita tinggalkan. Awal din hidup kita ni, orang memaknakan agama kan din. Betul. Ad-din, cara hidup beragama itu. Ma'rifatullah, mengenal Allah. Supaya kita dapat mengalamatkan semua apa yang kita buat, amal kita kepadanya dengan tepat. Caranya tepat, matlamatnya memang pastilah mesti tepat. Ya, perempuan. Jadi dia ada syarat-syaratnya. Kan ambil semuanya. Bila kita ambil semuanya, bukan bermakna hanya dunia semata-mata. Ya, seperti yang orang barat faham lain perempuan. Dunia dia kata. Akhirat. Bukan barat. Barat itu hanya arah. Kerana saya tak suka sebut barat. Barat itu hanya arah. Lebih tepat kita sebut orang-orang yang berpahaman sekularisme ataupun orang-orang sekularism, yang berfikiran begitu. Tapi kita sebagai Muslim tidak begitu. Kita ambil semuanya ini dalam rangka kita berubudiyah kepada Allah, dalam rangka ketaatan kepada Allah. Semua yang kita lakukan ini adalah semata-mata kepada Allah. Kerana Islam adalah agama yang cukup indah, perempuan. Untuk menjadi orang yang baik di sisi Allah, dia tak tegah kita kahwin, perempuan. Untuk menjadi orang yang hebat di sisi Allah, dia tak tegah kita berniaga. Malah insan yang berniaga dengan baik itu nanti bersama-sama para sedikit akhirat nanti, para anbiya. Tapi dikerjakan dengan cara-cara yang betul. Yang perbuatan kita itu nanti dapat kita alamatkan, dapat kita sampaikan kepada yang penerima yang sebenar, iaitu Allah. Perempuannya, sebab itu di sana ada satu kunci yang kita mesti faham, iaitu ikhlas. Saya tak mahu juga ada orang, perempuan, ya, dia kata ini semua dunia, dia tak payah. Kita ni kena uzlah, lari daripada orang tu semua buat perkara dunia, kita tak payah. Tidak juga, perempuan, tidak begitu. Ini, perempuan, sebab yang bernama manusia itu telah dilantik oleh Allah sebagai khalifah, memakmurkan dunia ini. Kadang-kadang mungkin saya kadang jumpa orang-orang muda yang kadang-kadang suka duduk diam, tengok je. Saya kata tak rasa berdosa. Kadang-kadang saya rasa berat perkataan saya ni. Tak rasa berdosa ke, saya kata.
Kita hanya memandang saja, tidak melakukan sesuatu. Kerana bagi saya percaya bila Allah mengutus kita ke dunia, ya, dan dalam ayat, kalau kita lihat ayat 30 surah Al-Baqarah itu, dia mencipta manusia, kemudian dijadikan Adam dan dilantik Adam sebagai khalifahnya, dan kita adalah anak-anak cucu Adam, yang kerja kita ialah memakmurkan dunia ini agar dapat didiami oleh makhluk yang bernama manusia dalam konteks untuk mengabdi kepada Allah. Dan dalam konteks dia mengabdi, dia ada satu kunci. Ini ikhlas. Kena ikhlas dalam perbuatan kita. Ya perempuan. Sebab itu kan perbahasan itu panjang. Kalau nak dipanjangkan, kalau nak dipendekkan, pun pendek perempuan. Tapi kita kena sentuh juga benda-benda tu. Kadang-kadang ada orang tersilap kan dalam membuat penilaian terhadap sesuatu. Okey, kita bekerja perempuan, kena ikhlas. Walaupun kita dibayar, katalah kita jadi penjawat kan, penjawat awam ke apa, tak kira lah apa saja pekerjaan. Naklah kita ikhlas kepada Allah. Di sana ada bahagian kita di sisi Allah. Ayat Quran berkata, bila kau cari akhirat, jangan lupa dunia. Kan? Jadi bila kita ikhlas, bahagian kita di sisi Allah itu ada, dan juga kita dapat bahagian di dunia dalam konteks sebagai khalifahnya, dalam memakmurkan dunia, dalam menjalani kehidupan dunia seperti mana yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul. Sebab itu Allah utus Rasulullah SAW dari kalangan manusia agar dapat memberikan suri teladan pada kita. Sebab itu Rasulullah perempuan tengok, dia jadi suami kepada isteri-isterinya. Dia jadi pemerintah. Dia hakim. Jadi siapa kita nak kata, oh itu semuanya dunia. Dunia ke tak dunia ke, kita hambanya. Yang kerja kita ialah mengabdi diri kepadanya. Tak dicipta jin dan manusia, melainkan untuk mengabdi. Dan di sana kunci ikhlas ini kita kena pegang. Ya, agar bahagian kita tidak termansuh di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti. Jadi hadis ini sebagai dalil bahawa Allah tidak menerima amal kecuali yang ikhlas semata-mata kepadanya. Maka tidak ikhlas, tidak diterima dan tidak ada pahalanya. Bahkan tempatnya tetap dalam neraka Jahannam, sebagaimana tersebut dalam ayat 18 surah Isra tadi, yang saya dah bacakan tadi, ya. Jadi kita sambung lagi dalam ayat seterusnya tu, ya, dia kata, dan siapa yang menginginkan akhirat, waman aradal akhirata wa sa'alaha, ya, berusaha pula untuknya, ya perempuan. Kita tengok maksudnya ni. Dan siapa yang menginginkan akhirat dan berusaha dengan sungguh-sungguh dan ikhlas dan disertai dengan iman, tengok perempuan, ya, dia tak boleh terlepas tu, ya. Wa huwa mu'min, ya, wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min, dan dia beriman. Itu syarat-syarat perempuan, ya, syarat-syarat untuk mendapatkan habuan di hadapan Allah. Wa ulaika kana sa'yuhum mashkura, ya. Dan serta iman, maka usaha amal mereka itulah yang terpuji, diterima. Jadi di sini dalam ayat ini kalau kita lihat perempuan, dia ada dah bagi syarat itu. Siapa yang inginkan akhirat dan berusaha dengan sungguh-sungguh dan ikhlas. Tengok perempuan, yang kita kata alah dunia, tak, jangan perempuan, ambil dunia sepenuhnya, ya, supaya kita nak full balasan nanti. Kalau boleh full semua 100%, ambil 100%, dapat 100%. Bila kita exam tu perempuan, kan markas 100%. Kita berdoa siang malam nak dapat markas 100. Depan Allah besok nak macam itulah juga. Tapi syaratnya di sini berusaha bersungguh dengan ikhlas. Dia kena usaha bersungguh-sungguh dengan ikhlas. Satu lagi dengan iman.
Macam saya kata tadi lah, nak alamatkan perbuatan kita ini kat siapa? Mestilah dengan Allah. Mesti kita ada iman, kepercayaan kepada Allah. Dialah yang menghakimi kita. Dialah yang akan membalas perbuatan kita. Perempuan, maka usaha amal mereka itulah yang terpuji. Inilah yang diterima oleh Allah. Kerjakan dengan bersungguh-sungguh, ikhlas kepada Allah, beriman dengannya. Sebab itu dalam konteks kita kata tadi kan, ibadah umum, ibadah khusus tu perempuan. Kalau ibadah khusus tu kita tahu dah lillahi ta'ala, lillahi ta'ala, aku semayang kerana Allah dan sebagainya. Kalau ibadah umum, pergi berniaga misalnya, kerana Allah, kan syaratnya mesti kerana Allah, untuk mencari penghasilan yang halal. Kerana mencari yang halal disuruh oleh Allah. Syaratnya apa? Jangan tinggalkan ibadah wajib. Dah ikhlas dengan Allah kan, lillahi ta'ala, jangan tinggalkan yang wajib. Buat dengan cara yang baik. Ya, masa buat tu jangan tinggalkan wajib, kemudian bila buat dengan baik. Jangan bila kita buat itu merosakkan orang lain. Tak boleh. Dia ada syarat-syarat dia. Ya, perempuan. Sebab itu disebut di sini usaha bersungguh-sungguh, dia kata. Ya, ikhlas serta dengan iman, maka usaha amal mereka itulah yang terpuji. Kalau kita dah buat semua ni perempuan, alhamdulillah, pertingkatkan lagi amal kita kan, untuk kita dapat yang terbaik. Kemudian firman Allah lagi, ya, kalla kallan numiddu haula'i wa haula'i min atai rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Masing-masing dari dua golongan kami beri rezeki, dan pemberian Tuhanmu tidak terhalang, baik terhadap mukmin, kafir, berbakti maupun lacur. Ini kita lihat ya, bagaimana Allah itu pemurah. Dia beri kepada semua. Masing-masing dari dua golongan kami beri rezeki, dan pemberian Tuhanmu tidak terhalang, baik terhadap mukmin, kafir, baik yang berbuat bakti, orang yang baik-baik yang membuat, ataupun yang lacur itu. Yang tak baiklah, yang lawan pada yang baik tadi. Itulah sifat apa? Itu saya kata tadi, mengenal Allah melalui sifatnya. Antara sifat Allah itu Ar-Rahman. Ar-Rahman ni dia tak pilih dia perempuan, dia bagi pada semua. Bila ada syarat-syaratnya dia bagi. Kan? Ada asbab untuk berlaku benda tu dia bagi. Rajin usaha, dia bagi. Sebab itu kalau kita lihat, kalau di negara kita pun perempuan, kalau kita lihat, tengok orang kafir, gedungnya tinggi, perniagaannya hebat. Perempuan mesti faham itu pemberian Allah pada mereka. Tak ada suatu pun yang berlaku melain dengan izin Allah dan datangnya dari Allah. Sebab Allah tak pilih siapa-siapa. Ya. Nah, itu sifatnya yang Ar-Rahman, ya. Di ayat keterang ini nyatalah bahawa yang beramal kerana Allah maka akan diterima, sedang yang beramal tidak kerana Allah tidak akan diterima dan hanya mendapat lelah dan susah semata-mata, sebagaimana dinyatakan oleh hadis Abu Hurairah, ya, dari Abu Hurairah radhiyallahu an, berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, rubba sha'imin laisa lahu hazzu min saumihi illa al-ju' wal 'atash wa rubba qa'imin laisa lahu hazzu min qiyamihi illa sahar wan nasab, ataupun wan nasab, kita apa ya, kita wakaf. Ada kalanya orang puasa dan tidak mendapat apa-apa dari puasanya. Puasa tu kan menahan diri perempuan, ya, dari perkara-perkara yang membatalkan puasa, ya.
makan minum lagi terbit fajar, lagi terbit fajar hingga terbenam matahari, dan perkara-perkara yang batalkannya. Buat semua tu, ya. Ada kalanya orang yang puasa dan tidak mendapat apa-apa dari puasanya kecuali lapar dan dahaga. Itu je yang dapat, ya. Dan ada kalanya orang yang bangun malam tidak dapat apa-apa dari bangunnya kecuali tidak tidur semata-mata. Ya, ini tidak dapat pahala dari amalnya. Inilah ketakutan kita. Sepatutnya perempuan kan, sebelum apa-apa tu kita fikir, bagaimanakah aku bila aku melakukan sesuatu, aku dapat balasan yang baik di sisi Allah. Ada catatanku nanti di sisi Allah. Maka dalam hal ini perempuan, sebagai seorang hamba-Nya, semua ibadah itu bermula dari niat yang betul kepada Allah. Sebab itu ikhlaskanlah hati. Dan soal hati bukanlah soal yang mudah perempuan. Kalau kain baju ini boleh disentuh, kalau kain baju ini boleh dilipat-lipat, dibentang-bentang, tapi soal hati sangat payah. Sebab itu dalam kehidupan kita, elok rasanya kadang-kadang bila kita dah laju buat kerja sebagainya, beribadah dan sebagainya, elok rasanya kita termenung seketika. Apakah ni dalam hatiku ini, dalam dadaku ini, yang ada seketul daging yang mana memedurah itu telah jinak dan dapat ku jinakkan, dan dapat aku bentuk-bentuk dia agar dia benar-benar menepati apa yang ku inginkan, agar apa yang aku lakukan di atas dunia hidupku ini dapat diterima oleh Allah. Sebab itu perempuan, kerja hati ni bukanlah kerja yang mudah. Kalau ikut Imam Ghazali, nak jinakkan hati, dia kata kena jaga semua anggota badan kita. Hati nak jinak, jangan banyak nak fikir itu ini. Dia kata jangan banyak pandang benda, jangan banyak cakap benda begitu, benda begini. Sebab itu kita cuba tahan diri kita dari melakukan perkara-perkara yang sia-sia. Perempuan, kita tak boleh pergi window-window shopping tu. Kan hati tu kan tengok tu. Kan bila nak semayang, Allahu Akbar, dah elok dah cik, nampak benda lain pula. Biasa pula lah pergi melancong sana sini. Angkat takbir, nampak pula London. Payah kan. Baik itu Imam Ghazali kata, jaga, dia kata, kita punya anggota badan. Jangan banyak-banyak sangat fikir benda yang bukan-bukan, kata. Jangan panjang sangat angan-angan, dia kata. Tak hidup atas dunia ni perempuan penuh dengan benda yang memberi cubaan pada kita. Nampak orang beli itu, kita nak beli itu. Nampak orang begini, kita nak ikut serta. Tetapi eloklah kita merenung seketika. Lihat diri kita, siapa aku sebenarnya? Ya perempuan, bila kita dah dapat merenung diri, kita soal diri kita, renung dalam-dalam perempuan. Yang elok itu kalau di pukul 4, pukul 3 tu, orang tidur kita bangun, renung diri, siapa aku sebenarnya? Jinakkan hati dengan banyak zikrullah, ya, mengingati Allah. Sebab dengan mengingati Allah, hati menjadi tenang. Bila hati tenang, mudah kita nak apa tu? Nak membentuknya supaya ikhlas, sampai merendah diri, tawaduk, supaya khudu', supaya khusyuk. Nak bawa hati supaya takut dengan Allah, sentiasa ingat kepada Allah. Tapi bukanlah bermakna membuang dunia. Sebab dunia ini jembatan ke akhirat. Nak sampai kepada Allah, mana jembatannya ni? Tak ada. Sebab itu kita jadikan khalifah. Cobaan itu banyak, perempuan. Tapi balasannya bukan calang-calang, perempuan.
Di sisi Allah itu balasan yang sangat hebat, yang semua manusia inginkannya, walaupun kafir. Baik itu orang kafir perempuan, dia berbicara juga tentang nirwana, tentang syurga, tentang apa semua. Sebab itu kemahuan manusia, cuma tak jumpa jalan. Jadi bila kita dah ada jalan kita yang lurus, dan kita mohon pada Allah entah berapa kali sehari semalam, ihdinas siratal mustaqim, tempuhlah jalan tu, pegang kunci-kuncinya, ikhlas, buat dengan cara yang betul, supaya apa yang kita buat sampai ke destinasi penamat yang sebenarnya, iaitu Allah. Dan apa yang sampai kepada Allah itu sesuatu yang bagus, yang Allah akan nilai dengan nilai yang terbaik di sisinya. Ikhlaskannya perempuan, insya-Allah. Saya rasa sampai di situ kot. Dah pukul apa dah? Ya. Ada apa nak tanya? Pergilah tanya-tanya sikit-sikit. Kalau ada apa-apa masalah. Ya. Panjang dia ni kan. Dia punya apa pun panjang perempuan. Ya sayang. Ya. Puan-puan yang saya kasih sekalian, ingatnya kita manusia. Manusia ni dia ada ciri-ciri kemanusiaannya tu, kan? Yang juga Allah yang cipta begitu. Tetapi perempuan, masa kita buat ubudiah, pegang yang ini perempuan. Masa kita buat ubudiah tu apa? Li siapa? Pegang itu. Bila li apa? Itu pegang. Yang kemudian itu macam puan cakap tadi. Ibarat kita meniti permatang. Permatang tu kan kecil perempuan. Orang kampung tak depan saya ni, pernah tengok sawah tak? Matang kan kecil, bawah ni lumpur berair. Jalan-jalan nak jatuh. Hati-hatilah tu. Itu yang dikata istighfar, sembahyang taubat. Kerana kita lemah kan, kita manusia yang lalai. Manusia ni lalai, lupa, selalu lupa perempuan. Kadang lupa dia. Kadang-kadang dia bukan main teruja tu, kadang dan sifatnya juga suka kan diberi pujian. Kalau orang nak puji kita, silakan. Tapi kita ni ibarat bawa kereta, string kita mesti lurus. Kalau nak tergelincir, itu sifat kita yang yang lemah kan, kita naik balik, luruskan jalan balik. Sebab itu kan, tengok kita dalam Islam cantik perempuan. Tengok kenapa Al-Fatihah menjadi rukun. Dia mengingatkan kita perempuan. Berapa kali kita sebut ihdinas siratal mustaqim. Hebat perempuan Islam. Dia letaknya satu surah yang di dalamnya menjawab semua persoalan kita. Dari yang setinggi-tinggi sampai yang serendah-rendah. Dahsyat perempuan kalau kita kaji Fatihah tu. Hebat Islam, diingatkannya kita. Tak kira sembahyang sunat pun baca Fatihah. Apa kali tu. Baik itu perempuan, bila kita baca tu, kita hayati apa yang kita sebut tu. Kita minta dengan Allah begitu dari sudut hati kita ini, supaya luruskan jalan. Puan, memang kan kita macam tu. Tapi ingatlah, ingat balik. Semoga Allah mengampunkan kita. Ya, sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan, orang yang apa? Bertaubat. Taubat. Bertaubat. Allah siasa dengar ni perempuan.
Kan? Dia tunggu je apa saja permintaan daripada kita. Kan? Ud'uni, dia kata, astajib lakum. Kan kalau bahasa manusianya, lah aku tunggu ni, bila kau nak minta ni, aku nak perkenankan ni. Jadi dalam hidup kita tu, bila masanya perempuan yang kita lupa nak minta padanya, dia seru kita, dia tunggu. Jadi perempuan, baik itu dalam hidup kita tu, walaupun kadang-kadang kan kita sedang menyincang benda lain, menyiram pokok bunga. Kalau saya suka menyiram pokok apa semua kan, tapi dalam masa menyiram tu bercakap enggak, kan? Jadi perempuan, betul lah tu perempuan, ya. Sebagai seorang manusia yang sifatnya nisyan, kan, nun sinya, mim tu tempat lupa manusia, tempat lupa, itulah manusia. Di situlah tempat lupa manusia, ya, manusia itu lupa. Bila ingat balik, cepat-cepat naik balik ke jalan yang lurus ni, agar kita tak kena lupa, tak kena air macam jalan atas pematang tadi. Saya bagi perumpamaan agar senang nak faham, kan? Kan kita lupa balik, kembali. Sebab taubat tu artinya kembali kepada jalan yang betul balik. Ibarat kita kereta, jaga steering kita. Sebab itu bila kita buat ubudiah tu, first, apa yang ada dalam jiwa kita bila kita buat? Ada orang memang perempuan saja dibuat ni kerana dia nak sesuatu. Memang disaja atur benda tu. Memang strategi itu dibuat. Itulah kot, kan, yang rugi tu. Tapi bagi kita yang lemah, yang memang buat untuk Allah, tapi kadang-kadang hati kita tertipu, kan? Tertipu oleh benda-benda yang datang kemudian. Mohon ampun balik pada Allah. InsyaAllah Allah Maha Pengampun, kan? Ghafurur Rahim, pengampun rahim lagi. Ada apa-apa lagi perempuan? Banyak orang tanya. Ya. Ya. Kalau tanya ahli fikih, semayang tu apa? Dia beri maksud semayang itu ialah satu ibadah yang kita mulakan dengan apa? Takbiratul ihram, sudahi dengan salam. Dengan syarat-syarat tertentu, rukun tertentu, kan. Buat, khalas, sudah, itu boleh diterima. Tetapi bagi orang-orang yang nak betul-betul nak mendekatkan diri kepada Allah, nak dapat betul dia punya ruh dari semayang itu, kan, untuk kita ambil dia untuk diri kita, dan dapat dengannya kita mampu membentuk kita menjadi insan yang betul-betul di sisi Allah tu, tepat dengan kehendak yang Allah inginkan kita bagaimana, kan, menjadi manusia yang bersyukur, menjadi manusia yang bertakwa dan sebagainya itu. Dia kenalah. Tapi betul lah, dalam Quran kata apa? Ayat Quran kata apa? Semayang itu mencegah daripada mungkar dan sebagainya tu. Selalu orang tanya, yang puan tanya ni memang selalu orang tanya. Yang tu pun orang tanya juga. Kenapa ustazah semayang siang malam itu? Mungkar buat juga. Itu kembalilah tu. Khusyuk tak dalam semayang? Bila kita semayang, baik itu ulama kata, kalau ulama usul tu kata, dia kata semayang tu apa? Semayang itu yang semayang itu dia kata roh serta jasad. Roh serta jasad. Itu yang dapat bentuk diri jadi baik tu. Bukan saja habis, tetapi juga roh yang ada dalam ni bersama di situ. Ada yang mengatakannya, para ulama ada yang mengatakan, di antara nak khusyuk, dia kata termasuklah sebelumnya tu, termasuk yang sebelumnya perempuan. Bila kita pasal semayang ni perempuan, dia kait mengait, termasuklah istinjaknya, termasuklah wuduknya. Baik itu pun perkara-perkara yang penting ni, sebab
Al-Fatihah itu dia kata apa? Miftahus salat. Betul? Miftahus salat juga ialah kunci semayang adalah wuduk. Jadi wuduk juga kena lihat macam mana kita berwuduk. Sebab perkara-perkara yang penting ni, padahal wuduk ini perempuan tak wajib kat kita pada asalnya, umumnya. Tetapi wajib bila nak semayang. Mesti ada wuduk. Nah, dengan wuduk yang betul kan. Kemudian persoalan perempuan ni, nak khusyuk macam mana? Sebahagian ulama ada mengatakan, kalau nak khusyuk, dia kata pertama, kita tahu apa makna yang kita sebut tu. Itu satu. Jadi hati kita tak ke mana-mana. Yang kita kata roh tu, makna soal hati dah tu ya. Hati dalam apa ni, kat mana? Lepas tu apa? Dah makna tu, saya lihat satu lagi, saya perhatikan. Saya setiap hari saya observe benda-benda tu. Satu lagi perempuan, ingat tak? Di antara rukun sembahyang ialah tomak ninah. Bagi saya perempuan, tomak ninah ini adalah peluang untuk puan memanggil balik hati perempuan yang dah hilang tu. Sebab itu setiap langkah rukun yang kita buat tu, kita tomak ninah. Ada waktu itu perempuan ambil peluang, panggil balik hati. Kalau hati dah pergi pasar malam, panggil dia balik. Sebab itu tomak ninah sekejap. Ya perempuan? Jadi tomak ninah sekejap. Ada juga ulama yang kata, mungkin dalam mazhab Syafi'i jelas ya. Dia kata bila kita sembahyang, mata kita kat mana? Mesti dia memandang sejadah depan tu. Itu juga membuatkan kita khusyuk. Tapi saya banyak percubaan, tapi tomak ninah tu membuat dahsyat. Dia datang balik. Seolah-olah kita panggil, kita bulatkan balik hati kita tu kat situ. Allah. Rasa perempuan. Kalau dia nak merayap juga rasa. Alangkah biadabnya aku kalau dengan raja boleh ke main mengeletang-letang ni, badan nak beria, nak angkat itu. Kenapa dengan Allah, raja segala raja, aku biadab dengannya? Mesti ada dalam hati kita macam ni. Sebab itu panggil balik. Ya, hati kita bulat dekat situ. Saya tahu bila kita semayang datanglah iblis. Dia bukan heran sangat dengan orang yang semayang tu. Dia senang je. Dia kalau orang tu, terutama yang kurang ilmu sikit, dia colek je. Coleknya habis. Perempuan, dia takut lagi dengan orang yang tidur, tapi ada ilmu, dia takut. Tu iblis. Entahlah cobaankan teruk betul. Bila angkat dia takbir, mula dia datang. Kita tak angkat takbir, dia tak datang pula. Dia pun santai-santai dengan kita. Bila angkat dia takbir, dia bawa machine gun. Sebab itu sebelum sembahyang perempuan baca suratun Nas. Kan? Segala was-was, cubaan-cubaan itu jauhkan. InsyaAllah. Perempuannya sikit sebanyak, mudah-mudahan ya, kita dapat bentuk diri kita. Okey. Cukuplah kot perempuan ya. Kita nak balik kan. Saya tahu perempuan banyak kerja. Saya tahu orang yang depan saya ni yang nama wanita itu Masya Allah. Tangan dua, kaki dua, kerja berpuluh. Kepala ni habis dah, tak tahu ni. Kadang-kadang buat air basi, besok pagi baru tengok balik. Nak minum pun tak sempat. Betul tak perempuan? Betul kan? Itulah namanya wanita. Tapi perempuan tak apalah, cukup sampai situ ya perempuan. Wa qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perempuan, saya mohon maaf ya, ada tersalah tersilap. Saya mohon maaf. Ya, saya ni insan biasa je perempuan. Sama macam perempuan juga selalu melakukan kesilapan, kesalahan ya. Tapi kita kembali ya. Kita mohon maaf sesama kita, dengan Allah kita mohon ampun.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. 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 Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah segala dosa kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhilah kami dari penyakit-penyakit seperti baras, seperti junun, seperti juzam, seperti penyakit yang ditakuti. Ya Allah, Kau berilah kesihatan kepada saudara-saudara kita yang tengah sakit sekarang. Ya Allah, Kau lindungilah negara kita dari kehancuran. Kerana sama ada dikhianati ataupun kedatangan bala yang kadang-kadang kita sendiri pun tak pernah menjangkakannya. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami rahmat-Mu, redha-Mu dan keberkatan hidup sepanjang kami menjalani kehidupan kami di dunia ini. Berikanlah, kurniakanlah kami keluarga yang sejahtera, bahagia dan sentiasa mau tunduk padamu dan sentiasa ingin mengikut apa yang Kau perintahkan dan ingin meninggalkan apa segala yang Kau larang. Tolong kami semua, ya Allah. Lindungi kami daripada syaitan yang Kau rejam. Lindungi kami dari bisik-bisikan syaitan, tipu daya iblis yang kadang-kadang kami terpancing kerananya. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami, ibu bapa kami, keluarga kami, dan muslimin muslimat sekalian, mukminin mukminat sekalian, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah mati. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillah.